أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. صلوا على رسولنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم فهمنا أسرار القرآن كما تحب وترضاه ووفقنا لخدمته في كل آن وزمان. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sebanyak zarratul kainat wa murakkabatiha. InsyaAllah kita hari ini akan sambung tajuk kita perbahasan hasyr, kalimah ke-10. Kalimah ke-10 tentang hari kebangkitan, hari hasyr, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Fanzur ila asari rahmatillahi kaifa yuhyil arda ba'da mautiha inna zalika lamuhyil mauta wa huwa ala kulli syai'in qadir. Setelah Ustaz masa dibuang daerah ke Barlah, di Gunung Ganang Barlah itu, buat tafakkur, baca ayat ini banyak kali baca dan ayat sekali ilhamkan dalam hatinya menulis risalah hasyr ini. Dia tahu kan di Turki pun khususnya kalau kita melihat 4 musim sangat jelas. Tiba-tiba kan melihat musim sejuk, kering kontang, tiba-tiba melihat satu pagi semua tempat jadi hijau dan berbunga. Ataupun adalah daun dan hijau, tiba-tiba tengok pagi sudah turun salji dan berubah. Yang Allah Subhanahu wa taala mengubah, tunjukkan asarnya dan kesan-kesan Allah Subhanahu wa taala. Kesan-kesan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana Allah Subhanahu wa taala tunjukkan. Perhatikanlah kepada kesan-kesan rahmat Allah, bagaimanakah dia menghidupkan bumi selepas kematiannya. Sungguhnya demikianlah dia menghidupkan. Yani tengok dari sana ayat, tengok kepada alam, bagaimana Allah SWT menghidupkan alam yang sudah mati. Demikianlah menghidupkan orang yang telah mati. Dia adalah berkuasa ke atas setiap sesuatu. Yani itu adalah tanda kekuasaan Allah SWT. Jangan melihat hasyr itu, hari kebangkitan itu adalah jauh daripada akal, tak masuk akal, mustahil. Jangan melihat begitu. Harian di hadapan masa kita adalah contoh kepada hasyr itu. Setiap malam kita tidur itu adalah adik kematian, maut. Dan seorang manusia mati, dan pagi macam mana dengan izin Allah bangkit, bangun semula lagi. Jelas semua itu di hadapan mata kita. Perubahan yang mati hidup, yang semua itu adalah isyarat kepada hari kebangkitan, supaya manusia jangan melihat dirinya kekal abadi di dunia ini seperti mana yang semua makhluk mati masa sampai ajalnya. Semua benda ada ajalnya. Satu masa akan datang, ajal dunia pun akan habis dan dunia pun akan mati. Jadi supaya jangan tenggelam dalam kelalaian dan ghaflah. Ya. Okey. Hari ini kita akan baca sebenarnya hakikat-hakikat, yani bagaimana kita sebenarnya mendekatkan kefahaman kita kebangkitan itu, hasyr itu. Mungkin kita orang beriman, kita tidak, insyaAllah tidak ada syak sangka daripada itu. Tapi semakin kita belajar, semakin keyakinan kita naik tinggi, dan semasa keyakinan kita naik, ghaflat itu, kelalaian itu hilang, ikhlas, semakin kita mencapai keikhlasan. Dan lagi kita hidup di negara misalnya di Malaysia kan,
non-Muslim banyak. Jadi mereka perlu kepada hakikat ini. Kadang-kadang saya cakap dengan orang Kristian, pada mereka ada juga akhirat kebangkitan. Hakikat ini mereka perlu juga. Jadi kita kena dan khususnya ada satu risalah lagi, apa faedahnya beriman kepada akhirat, kepada masyarakat, para kanak-kanak, remaja, pada pemuda, kepada orang tua, pada orang sakit. Apa faedahnya dan ataupun faedahnya kepada sosial masyarakat. Iman kepada akhirat itu apa yang bagi kesan? Faedah itu pun ada satu risalah saya terangkan sana. Kita pun akan sentuh di sana kadang-kadang. Itu pun penting. Okey, saudara, jika engkau inginkan penerangan tentang hasyir, hari kebangkitan dan akhirat dalam bentuk mudah dan dengan bahasa awam dan jelas, maka marilah lihat dan dengar cerita perumpamaan yang pendek bersama diriku, nafsuku. Pada suatu masa, dua orang pergi ke sebuah negara, karena perumpamaan kepada dunia ini, yang indah seperti syurga. Mereka melihat bahawa semua orang membiarkan pintu rumah, kediaman dan kedai-kedai terbuka. Dan mereka tidak mempedulikan ada orang pencuri perompok, tak pedulikan, tak sentuh. Adalah masa-masa dalam negara-negara Islam dulu kita dengar, kalau nak pergi masjid tutup saja ataupun biarkan begitu. Orang tak pencurian dan orang kacau tidak ada. Tidak berapa mempedulikan penjaganya. Harta duit dibiarkan di tempat lapang tanpa pemilik. Yani semua orang seolah-olah tak ada pemiliknya. Biarkan begitu. Seorang daripada lelaki itu, yang dua orang kan, mereka pergi, memanjangkan atau menghulurkan tangannya kepada setiap benda yang diinginnya. Sama ada untuk mencuri ataupun merampasnya. Dia menuruti hawa nafsunya, ikut hawa nafsunya, lalu melakukan segala jenis kezaliman dan keburukan. Para penduduk juga tidak berapa menghiraukannya. Dia tak kacau, mereka tak cakap apa-apa. Kenapa buat? Yani, sebab ada yang mengawal semua itu. Jadi mereka tahu. Sahabatnya yang seorang lagi berkata kepada sahabat yang itu, apa yang sedang kau lakukan? Engkau akan dihukum dan akan menyebabkan aku turut terjebak ke dalam musibah. Harta-harta ini ialah harta negara. Penduduk-penduduk ini serta anak pinak mereka telah menjadi tentera atau pegawai khidmat. Jadi khidmat mereka digunakan dalam tugas-tugas tersebut secara tidak rasmi. Kerana itulah mereka tidak berapa mempedulikanmu. Tetapi peraturan adalah amat ketat. Telefon dan pegawai, katalah CCTV, kita sekarang boleh, pegawai-pegawai baginda raja berada di setiap tempat. Di setiap tempat ada CCTV. Peraturan sangat ketat. Bagaimana kita memahami? Kalau peraturan ketat, ada keamanan. Ya, aman. Jadi orang tak ada merompak nak curi ke apa kan, tak boleh kacau harta orang lain, kan? Tapi kalau peraturan tak kuat, keamanan tak kuat, jadi banyaklah kunci atas kunci atas kunci kan, banyak dengan basic ke apa ke. Jadi dijagaan kawalan itu sangat ketat, sangat kuat. Jadi sahabatnya bagi nasihat kepada orang yang yang mencuri itu, cepatlah pergi dan berlindung kepada baginda. Ujarnya lagi. Tetapi si bingung itu berdegil dan berkata, tidak, ia bukan harta negara, bahkan ia adalah harta wakaf dan tiada pemiliknya. Semua orang boleh menggunakannya menurut apa yang dia mau. Suka hatilah makan kan. Dia degil. Dia kata, aku tidak nampak apa-apa sebab yang boleh melangkau daripada menggunakan benda-benda yang cantik ini. Tak ada yang saya nampak apa-apa halangan. Menghalangkan daripada menggunakan benda-benda yang cantik ini. Aku tidak akan percaya selagi mana aku tidak nampak dengan mataku sendiri. Katanya lagi. Malah seperti ahli falsafah, dia menyatakan banyak kesaksian. Maka bermulalah
perdebatan yang serius antara kedua-duanya. Mula-mula si bingung itu berkata, "Siapakah raja itu? Aku langsung tidak mengenalnya." Kemudian sahabatnya menjawab kepada dia bagi nasihat, "Engkau sudah tahu bahawa tidak mungkin sebuah kampung tiada penghulu. Sebatang jarum tidak mungkin ada tanpa tukangnya, dan satu huruf, yani benda-benda basic pun, satu huruf tidak mungkin ada tanpa penulisnya. Boleh ke alam ini tiada pemerintah? Boleh ke negara yang sangat cantik, indah, kawalan yang sangat ketat dan begini, tak ada raja ataupun kawalan. Tambahan pula, harta yang banyak ini datang daripada alam gaib dalam setiap jam, seperti macam musim-musim kan, dipenuhkan. Setiap musim, Allah SWT penuhkan banyak nikmat. Seperti datangnya sebuah kereta api yang penuh dengan harta yang sangat bernilai dan berseni. Harta itu dituangkan di sini dan kereta api, yani musim itu berlalu pergi. Bagaimana ia boleh tidak bertuan? Bagaimanakah papan-papan iklan dan papan-papan kenyataan yang kelihatan di setiap tempat dan setiap simbol, job dan lambang yang kelihatan di atas setiap harta dan setiap bendera yang berkibaran di semua tempat itu, tiada pemiliknya. Masuk akal ke yani? Adakah itu tak ada pemiliknya, tak ada pengawalnya, jaganya? Dia sambung nasihat dia. Difahami bahawa engkau telah membaca secipis tulisan orang barat. Engkau tidak boleh membaca tulisan-tulisan Islam ini. Tambahan pula engkau tidak bertanya daripada orang yang tahu. Mari, aku bacakan firman yang paling besar kepadamu. Si bingung itu berpaling dan berkata, "Baiklah, Raja ada." Yani mungkin dia sekarang naik sedikit kepercayaan dia. Kata, "Okey, Raja ada. Tapi adakah pemanfaatanku yang dapat saya faedah sedikit? Yang amat sedikit ini memberi kemudaratan kepadanya." Dia adalah raja besar dan pemiliknya banyak. Miliknya banyak. Adakah memudaratkan apa kepada dia? Apakah yang berkurangan daripada khazanahnya? Saya mungkin ambil setitis daripada lautan itu. Tambahan pula di sini, penjara tiada, tak nampak. Dan hukuman tidak kelihatan. Sebagai jawapan, sahabat itu berkata kepadanya, "Wahai sahabatku, sebenarnya negara yang kelihatan ini ialah sebuah medan latihan. Malah, ia merupakan tempat pameran hasil ciptaan seni kesultanan yang menakjubkan. Ia juga merupakan rumah-rumah tamunia yang sementara dan tidak tetap. Tidakkah engkau melihat bahawa setiap hari satu kafilah datang dan satu lagi pergi? Jadi tempat ini apa? Tempat niaga, tempat tetamu. Semua orang datang, tak kekal di sini. Satu kafilah datang dan satu kafilah pergi dan menghilang. Ia sentiasa dipenuhkan, dikosongkan. Kan? Selepas satu masa, negara ini akan diganti. Penduduk-penduduk ini akan dipindahkan ke sebuah negara yang lain dan berkekalan. Kita bayangkan sekarang, contohnya di Malaysia atau di Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur ada, katalah, berapa orang? Kita kata 3 juta orang mungkin, kita kata. Tapi dalam kubur itu, kan, berapa juta orang sejak Kuala Lumpur ini dibina, kan? Berapa juta orang pindah ke sana? Berapa Kuala Lumpur sudah pindah ke sana? Berubah, kan? Jadi di sana semua orang akan mendapat sama ada balasan atau ganjaran terhadap apa yang telah mereka lakukan. Dia bagi nasihat. Sekali lagi, si bingung yang pengkhianat itu berdegil lalu berkata, "Aku tak percaya. Mungkinkah sama sekali bahawa negara ini dimusnahkan lalu berpindah ke negara lain?" Atas dasar ini, sahabatnya yang amanah telah berkata, "Memandangkan engkau berdegil dan berkeras sehingga ke tahap ini, mari, aku tunjukkan kepadamu 12 gambaran daripada bukti-bukti yang tiada sempadan dan tidak terkira bahawa, untuk apa? Ada sebuah mahkamah tertinggi, tempat ganjaran dan ihsan
kurniaan serta tempat balasan dan penjara. Sebagaimana setiap hari negara ini dikosongkan dari satu sudut, dari satu aspek, maka pasti datang suatu hari di mana semuanya akan dikosongkan dan dimusnahkan. Nah, membuktikan ini kepada saudaranya itu. Kan dia tak percaya macam negara yang besar ini dimusnahkan lagi, dibina lagi. Ini bukan benda yang senang ini. Kenapa? Apa pasalnya? Apa sebabnya dia buat begitu? Dia soalan-soalan yang jadi saudaranya dia nak membuktikan kepada dia, insyaAllah, bahawa ada satu tempat ganjaran dan balasan, ada mahkamah yang tertinggi. Walaupun di sini tak nampak semua benda dibalas dengan sepenuhnya, tak dapat ganjaran sepenuhnya, pasti ada satu tempat akan bagi ganjaran dan balasan sampai sebesar zarah pun akan digantikan. Itulah anak nak membuktikan kepada sahabat ni itu. Mafhum kan? Ini hikayat sampai sini. Tadi di sini dia akan sambung, dia bagi gambaran-gambaran itu. Tapi kita tak masuk sekarang gambaran-gambaran itu. Kita pindah ke hakikat. Yani daripada sebenarnya setiap gambaran ada satu hakikat. Setiap satu gambaran, satu cerita, satu hikayat, ada satu hakikat. Jadi kita mungkin akan bincang saja, merenung hakikat itu. Okey. Hakikat pertama tentang bab rububiyah, bab, yani boleh kita kata bahasan. Bab kita tahu kan pintu. Ahmad al-Bab kan, ada Ahmad al-Bab. Bab itu pintu yani. Bab fasal, bahagian. Bab rububiyah dan kerajaan sebagai tajalli nama Ar-Rabb. Nama Allah SWT, nama apa? Rabb. Jadi Rabb, apa yang buat? Rabba yurabbi tarbiyatan. Buat tarbiyah alam ini. Itulah tunjukkan rububiyat Allah SWT. Bagaimana Allah SWT dengan Rabb, nama Allah itu yurabbi, yang tunjukkan rububiyahnya di alam ini. Tidak tinggalkan sebesar zarah pun, satu zarah pun Allah SWT tidak tarbiyahkan. Semua itu keluar dari tangan Allah SWT, tarbiyahkan dan jadikan mencipta yang sesuai dengan halnya itu. Yani mana kita melihat dunia sekarang ditarbiyahkan dengan nama Allah Ar-Rabb dan ditempatkan di satu tempat yang sesuai manusia boleh hidup. Kalau sedikit dekat kepada matahari atau menjauh daripada matahari manusia tak boleh hidup. Kan? Atau kalau tak ada atmosfera, kita tak boleh nafas, tak boleh hidup. Kan? Ataupun untuk padang pasir, Allah SWT mencipta unta yang sesuai dengannya. Tapi mencipta gajah, tapi kakinya pun sesuai untuk gajah itu. Itu semua itu daripada nama Allah Ar-Rabb, tarbiyahkan dan sesuaikan begitu alam ini. Jadi hakikat ini, hakikat yang pertama ini, kita melihat dari aspek itu. Ar-Rabb, bagaimana yurabbi. Bagaimana tunjukkan rububiyah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi soalan di sini, mungkinkah sama sekali? Ini soalan sebenarnya bukan soalan. Maksudnya tidak mungkin. Yani ini di sini soalan istifham inkari. Yani mungkinkah sama sekali? Bolehkah? Sebenarnya tak boleh. Mungkinkah sama sekali bahawa untuk menunjukkan kesempurnaannya Allah Subhanahu Wa Taala, ditunjukkan kesempurnaan. Allah mencipta makhluk itu sempurna. Urusan rububiyah, kita melihat semua Allah Subhanahu Wa Taala melihat syu'un, urusan rububiyah dan kerajaan uluhiyah, kerajaan Allah Subhanahu Wa Taala ilahi, uluhiyah, bagaimana kesultanan Allah Subhanahu Wa Taala mengurus alam ini, kan? Kerajaan uluhiyah, terutamanya mewujudkan alam semesta yang sebegini. Kita melihat kan dengan tujuan-tujuan yang sangat agung dan maksud-maksud yang tinggi. Yani ada gayat ciptaan.
Allah Subhanahu Wa Taala tidak mencipta alam ini kosong. Tidak mencipta sia-sia. Ada tujuan ilahi. Maksudnya mencipta manusia, makhlukat yang lain, tidak ada satu zarah pun dicipta sia-sia. Semua benda Allah Subhanahu Wa Taala mencipta dengan hikmah. Ada tujuan, ada gayatnya. Contoh tujuan ciptaan manusia adalah beriman kepada Allah, mengenali Allah, mahabbatullah, cinta kepada Allah, kan? Ma'rifatullah, mahabbatullah, dan akhir sekali sampai ke saadat, kebahagiaan dunia dan akhirat, kelezatan rohani, kan? Tujuan manusia ini supaya manusia mengenali dan iman dan rasa kasih sayang, cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Semua benda, kan, kita melihat telefon di tangan kita ada manual. Yani telefon ini dicipta untuk apa? Dibuat untuk apa? Ada manual yang ditulis. Ini digunakan untuk ini dan cara gunanya begini. Kena ikutlah. Kalau ikut cara gunaan, 10 tahun boleh guna. Tapi kalau tak tahu apa ni macam alat ni, kan, dia guna, salah guna, jadi terus dia rosak. Semua benda manusia pun ada dengan hikmah yang Allah bagi kepada manusia. Dia membuat sesuatu benda dengan satu hikmah, dengan satu gayatnya, tujuan, dan tulis atasnya bagaimana guna itu. Mesin basuh contohnya, kan, ada manualnya. Jadi manusia ni pun setelah Allah mencipta, tulis manualnya juga. Itu ada Al-Quran dan syariatullah, Quran dan sunnet Rasulullah SAW, kita semua kita panggil syariatullah, yani adalah manual manusia. Yani manusia yang dicipta untuk apa dan bagaimana boleh hidup, cara hidupnya bagaimana. Kalau ikut cara hidup itu, hidup sampai akhir nafas dengan katalah sihat walafiat, mudah, dan dapat kelazatan dalam kehidupan ini, dapat kebahagiaan. Kalau tidak, dunia ini jadi jahannam kepada dia, orang itu. Dia jahannamkan kepada dirinya sendiri. Okey, sini soalan ini, mungkinkah sama sekali, kita kembali soalan itu, mungkinkah kita fikir bahawa untuk menunjukkan Allah Subhanahu Wa Taala kesempurnaannya dan urusan rububiyah dan kerajaan uluhiyah, terutamanya mewujudkan alam semesta yang sebegini dengan tujuan-tujuan dan maksud-maksud yang tinggi, mencipta begitu, tetapi tidak memberikan ganjaran sebagai balasan kepada orang mukmin yang menyambut tujuan-tujuan itu ataupun ikut sesuai hidup dengan tujuan-tujuan Allah Subhanahu Wa Taala dan maksud-maksud itu dengan keimanan dan pengabdian, ubudiyah, dan tidak memberikan, Allah Subhanahu Wa Taala tidak memberikan balasan kepada orang yang sesat yang menyambut maksud-maksud itu dengan penolakan dan penghinaan. Yani Allah Subhanahu Wa Taala mencipta dan letak undang-undang, qawanin ilahiyah, kaedah Allah Subhanahu Wa Taala, tujuan dan sesuai maksud itu, dan suruh manusia hidup sesuai dengan tujuan itu, maqasid itu, dan ada larangannya itu, ada yang perintahnya. Lepas tu semua jelas. Siapa yang ikut, kalau katalah ikutlah, kalau ikut pun tak ada apa-apa ganjaran, tak kata terima kasih ataupun bagus ataupun apa-apa yang balasan. Orang yang kata saya tak kenal lah betul semua perintah ke betul semua gayat ini ataupun larangan ini, tak kenal, saya tak ikut, dia pun tak dapat balasan. Bolehkah macam satu kerajaan? Adakah di dunia ada kerajaan kecil, walaupun kecil, dia tak undang-undang, siapa yang ikut dan dia tak dapat balasan, siapa yang tak ikut tak dapat balasan, kan?
Kalau macam tu tak boleh jadi kerajaan. Semua orang boleh menghilangkan kerajaannya sendiri. Okey, saya pun raja, katalah saya pun raja. Okey, saya pun ada undang-undang ini. Siapa yang ikut, ikutlah. Siapa yang tak ikut, tak ikut pun tak apa. Jadi semua orang jadi ada buat kerajaan begitu. Kan? Kerajaan itu falsafahnya, hikmahnya, kalau ada peraturan yang menjaga hak rakyat itu, dan siapa yang ikut perintahnya sesuai dengan maksud kerajaan itu, dan dia bagi untuk mengelakkan sokongan, balasan yang baik, ganjaran yang baik. Siapa yang tak ikut dan langgar perintah itu dan tak ikut larangannya dan ganggu yang lain, hak masyarakat yang lain, kena bagi balasan, kena ada mahkamahnya dan kena ada penjaranya. Barulah jadi dia kerajaan. Kan? Jadi kita pun tak terimalah satu kerajaan begitu. Apatah lagi kesultanan Allah Subhanahu Wa Taala mencipta alam ini dan buat satu kerajaan yang sangat besar, sangat kuasa, dengan hikmah, dengan iradahnya, dengan kudratnya, dan meletak undang-undang, kawanin, dan ada perintahannya, ada larangannya daripada Adam AS sampai sekarang. Jadi akan tidak terima kalau tak ada balasan ke, tak ada ganjaran ke. Ya. Tetapi kalau di sini nampaknya mungkin kadang-kadang dunia ini dunia ujian, imtihan kan. Orang mungkin tak dapat betul-betul balasan. Ada orang yang tak betul-betul tak dapat apa-apa ganjaran. Maknanya ada satu tempat yang di sana akan dibayar semua dan akan dihisap semua itu, dihitung, dan semua akan dibalas dan bagi ganjaran. Barulah jadi kerajaan itu kita boleh kata hakim, adil, kan? Kalau tidak, itu adalah kezaliman. Ya. Orang kita pun tak terima, orang yang ikut pun tak dapat apa-apa. Orang yang buat kacau hak orang lain pun tak dapat balasan. Kan? Maksudnya ditunjukkan ada satu tempat yang di sana. Kadang-kadang di dunia ini pun diberikan lah. Di dunia ini pun kita nampak balasannya. Tapi bukannya tempatnya di sini sebenarnya. Asalnya balasan dan ganjaran itu di sana. Ya. Okey. Hakikat yang kedua, yang kita melihat di sini dari aspek asma ilahiyah. Yani asma ilahiyah membuktikan, mewajarkan kewujudan akhirat. Kita fikir sekarang asma ilahiyah itu kan kita hari-hari kirakan asma ilahiyah, nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala itu bagaimana jelmaannya manifestasi di alam semesta ini, kuasanya bagaimana kita melihat Ar-Razzaq, Al-Khaliq, An-Nur, Ar-Rahman, semua kita melihat di dunia ini, semua asma itu mewajarkan, katalah, mewajibkan kewujudan akhirat. Kalau akhirat tidak ada, nama-nama, makna semua asma itu akan kembali sebaliknya. Yani hakim tak jadi hakim, jadi zalim, kan? Kezaliman. Allah SWT tak buat kezaliman. Keadilan tak nampak, kan? Semua makna akan kembali sebaliknya kalau tak ada akhirat. Kan? Kita melihat dari aspek itu. Kita melihat dengan segi asma ilahi. Hakikat yang kedua, kita melihat dari aspek kepemurahan dan rahmat sebagai tajalli nama Al-Karim dan Ar-Rahim. Kan? Al-Karim dan Ar-Rahim. Apa maksudnya Al-Karim? Maha pemurah. Kan? Al-Karim dan Ar-Rahim
jelmaan yang kita melihat tajalli, jelmaan manifestasi di alam semesta ini sebagai kepemurahan dan rahmat. Melihat ke mana-mana. Bagaimana kepemurahan Allah Subhanahu wa taala tak kedukutkan sejak manusia dicipta hari-hari untuk semua makhlukat. Dihantar rezekinya, makanannya berbeza, kan? Pakaian berbeza, keperluannya berbeza, semua makhluk itu Allah Subhanahu wa taala tak lupa satunya pun, hantar semua. Yang dengan apa? Dengan rahmat. Dengan apa? Bukan yang ada ambil campak kepada mereka. Akan dengan keadaan yang lebih baik dan kurniakan kepada mereka. Manusia. So manusia ini tetamu Allah Subhanahu wa taala di dunia ini, kan. Orang yang pergi haji itu yang duyufur rahman. Itu duyufur rahman special. Tapi manusia juga di dunia ini tetamu Allah. Dan Allah bagaimana jaga tetamu ni? Kalau kita dapat tetamu, mungkinlah 2-3 hari jaga-jaga baik, layan baik. Kan? Lepas 4, 5 dan sebagainya, kalau dia tak balik-balik lagi, macam mana kita layan dia? Akhir sekali mungkin halau dia. Pergi lagi lah, dah sudahlah bosan, kan? Bagaimana Allah Subhanahu wa taala? Kan seorang bayi baru lahir, tak boleh gerak. Allah Subhanahu wa taala sampai mulutnya hantar makanannya. Kan? Susu dalam sampai mulutnya masuk. Semua orang jaga dia. Ya. Semua keperluan seolah-olah jadikan Allah Subhanahu wa taala letak rahmat, syafaqah dalam hati ibu, ayah, dan orang sekelilingnya. Semua orang bantu dia. Kan? Dan sentiasa Allah Subhanahu wa taala tidak melupa satu makhluknya pun. Bagaimana hantar rezeki itu dengan rahmat, dengan syafaqah, kan? Rahmat Allah Subhanahu wa taala kuasa atas semua makhluk di dunia ini. Okey. Dari segi ini kita melihat alam sekarang. Mungkinkah sama sekali, ini jangan kita lupa. Yani mungkinkah sama sekali, langsung tak mungkin yani. Mungkinkah sama sekali bahwa Rabb alam ini, yani Ustaz tunjukkan sebaliknya dulu. Yang sebaliknya supaya kita sebab al-asya yuraf bi'addadiha, yani satu benda dikenali dan kita tahu dengan lawanannya. Yang untuk nak memahami, menghargai sesuatu benda, kita fikir lawanannya, baru kita memahami yang hakikat itu bagaimana. Ya. Untuk nak kita memahami ke cahaya, nur, kita melihat kegelapan bagaimana. Kan? Mungkinkah sama sekali bahawa Rabb alam ini, kita melihat di atas itu, yang memiliki kepemurahan, yang kita melihat, tak ada orang yang mengingkari kepemurahan. Orang kufur pun tak ingkar itu. Tapi orang kufur dia sandarkan kepada tabiat. Mereka nampak juga kepemurahan. Ada bagi kepada lebah yang bagi madu, pokok-pokok yang bagi buah, haiwan-haiwan yang bagi susu, dan disandarkan kepada alam tabiat. Kalau tak kenal Allah. Nampak juga, mereka nampak juga. Memiliki kepemurahan, rahmat, keagungan, kegairahan yang tidak berpenghujung. Dengan apa? Kita melihatlah, dengan karya-karya yang telah ditunjukkannya, asarnya, kesan-kesan yang kita melihat manifestasi di alam ini, tidak memberikan Rabb yang begitu, tidak memberikan ganjaran yang layak dengan kepemurahan dan rahmatnya, dan balasan yang sesuai dengan keagungan dan kegairahannya. Yani kegairah macam kita misalnya macam cemburu, kan? Adakah Allah mencemburinya? Nah, cemburu itu baik, kan? Kalau guna di tempatnya. Allah SWT cemburu juga kalau seorang itu hamba-Nya masuk dosa, benda yang Allah SWT larangkan, dia buat, Allah SWT juga rasa kegairahan, jadi masa itu marah, kan? Keagungan, azamat macam kita melihat seorang sultan bagaimana agung, kan? Keagungan itu. Jadi mungkinkah Allah yang begitu, Rabb yang begitu, tidak memberikan ganjaran yang layak dengan kepemurahan dan rahmatnya, dan balasan yang sesuai dengan keagungan dan kegairahannya? Ya. Adakah mungkin? Mungkin tak mungkin. Istilah Allah SWT akan memberikan ganjaran yang layak dengan kepemurahan dan rahmat yang kita melihat
dan balasan sama ada dengan penjara dan bermacam-macam lah denda kesesuaian dengan keagungan dan kegairahan. Yani siapa yang langgar ataupun caci tak beradab, kan, di hadapan sultan, tak boleh akan duduk suka hati. Ada cara kena duduk. Nanti orang tegur. Kan? Kalau orang tu langgar keagungan, gairahan Sultanul Azal wal Abad Allah Subhanahu Wa Taala, mesti dia dapat balasan yang sesuai dengan dia. Kadang-kadang khalidina fiha abada. Kan? Kalau dia mengingkari itu, mana ada Tuhan, mana ada keagungan, kegairahan. Kalau dia buat begitu, dapat balasan penjara selama-lamanya. Ya. Jika dilihat kepada perjalanan dunia ini, yani kita melihat dunia ini, kelihatan bahawa rezeki yang sesuai dengan setiap yang bernyawa, yang setiap makhluk yang ada nyawa, rezeki yang sesuai diberikan bermula daripada yang paling lemah, seperti bayi, kan? Paling daif sehingga yang paling kuat. Kita melihat rezeki yang dikurniakan kepada semua itu. Jadi, rezeki yang paling baik diberikan kepada yang paling daif dan paling lemah. Macam umpama kita melihat di sini, yang untuk kaki ini penting, saya kata, dalil yang qat'i di sini bahawa rezeki yang halal tidak diperoleh dengan iktidar, dengan kuasa, keupayaan, bahkan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala berdasarkan kepada iftikar, yakni kelemahan, ajz, keperluan. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala hantar rezeki itu menurut keperluan dan kelemahan orang itu. Yani ialah kesenangan hidup anak-anak kecil. Itu satu dalil. Kita nampak anak-anak yang kecil, kesenangan anak-anak kecil atau bayi, kan, tidak berupaya, dan kesempitan hidup binatang-binatang buas yang gagah, mereka hidup dalam kesempitan, kan. Begitu juga kegemukan ikan-ikan yang tidak berakal, ya, mereka nampak sedikit, orang nampakkan, dan kekurusan tubuh badan musang dan monyet yang bijak dan pandai berhela. Ini bermakna rezeki adalah nisbah songsang dengan keupayaan dan kehendak. Sebanyak mana dia bergantung kepada keupayaan dan hendaknya, sebanyak itulah dia akan ditimpa kesusahan salah hidup. Yang sebanyak mana manusia rasa kelemahannya, ajznya, fakrnya, bersandar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebanyak itu, sekuat itu, Allah Subhanahu Wa Taala hantar rezeki itu begitulah senang. Nah, kita melihat bayi macam mana dia dapat rezeki, kan? Ataupun ulat dalam cacing, dalam buah-buahan itu, kan? Cuma semua tempatnya rezeki, gemuk-gemuk. Ikan-ikan, hakeza. Tapi adalah kita kata sebahagian haiwan, makhluk macam ganas, berhela, bijak, tapi mereka susah dapat. Kan? Ini saya bagi contoh. Kita melihat dari segi manusia yang dia rasa saya macam sombong. Dia sangat sandar kepada kekuatan dirinya sendiri. Dia ingat dirinya kaya, tak ada keperluan, tak ingat Allah, tak doa, tak sandar kepada dia. Begitulah kehidupan jadi susah untuk dia. Orang yang mengenali Allah Subhanahu Wa Taala, bergantung kepadanya, dan doa dan minta dapatan. Ini bukan maksudnya jangan usaha, duduk dan sandar kepada Allah dan tak minta saja. Bukan itu. Usaha yang sedaya upaya, dan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, sekaya orang yang sekaya manapun, dia kata masih fakir sebab keperluannya tak ada batasnya. Tapi yang dia dapat ada batasnya, kan? Musuhnya tiada batasnya, tetapi kudratnya, kuasanya ada batasnya. Jadi manusia ini ajiz, manusia ini lemah, manusia ini miskin. Kalau manusia ini memahami ini dan minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan Bismillahirrahmanirrahim, dua sayap dengan Rahman dan Rahim, Bismillahirrahmanirrahim, dengan dua sayap pada Allah Subhanahu Wa Taala, begitulah senang dapat
rezekinya. Maksudnya di sini. Ya. Jadi rezeki yang paling baik diberikan kepada yang paling daif dan paling lemah. Kepada setiap yang sakit, obat disampaikan daripada tempat yang tidak disangka-sangka. Jamuan dan ikram, ihsan, dengan kepemurahan yang hebat sebegitu dilakukan sehingga menunjukkan dengan jelas bahawa ia telah disediakan oleh satu tangan sifat pemurah yang tidak berpenghujung. Yani semua itu adalah dihantar dan disediakan tunjukkan sifat pemurah yang tidak berpenghujung. Yang satu Razzaq, Rahman dan Rahim itu yang mengurus, menghantar rezeki semua makhluk itu menurut apa? İftikarnya, keperluannya, hajatnya, menurut standar kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya, beberapa contohnya sebagai sini. Memakaikan semua pokok dengan pakaian seperti sutera, ibarat bidadari-bidadari syurga pada musim bunga, nampakkan putih seolah saya kata sana macam pengantin kata siapa perempuan baru pakai pakaian yang putih kan, pokok-pokok itu hias kami itu dan musim bunga lalu meriaskan dengan hiasan bunga-bunga dan buah-buahan, lalu sambil menjadikannya hamba dan mempersembahkannya kepada kita bermacam-macam buah yang paling manis, paling menarik dengan ranting-rantingnya yang merupakan tangan mereka yang lembut. Kita ajiz, lemah, tapi pokok itu pun ajiz. Pokok itu pun tak tahu sebenarnya ilmunya itu. Tak kenal kita pun. Jadi Allah SWT letak pasang buah-buahan itu, semua itu keperluan kita. Yani Allah SWT tahu keperluan kita adalah kalau di negara Turki sekarang musim sejuk banyak oren. Sebab oren itu vitamin C sangat keperluan. Tapi sini mungkin buah kelapa, banyak orang perlu banyak air. Buah-buahan yang sesuai di sini. Allah SWT letak semua negara buah-buahan yang sesuai dengan negara itu, kan? Jadi daripada makhluk yang tak ada akal, tak ada fikiran, tak ada irade, iktidar, hendak daripada pokok ke, haiwan ke, lembu ke, lebah ke, kurniakan kurniakan pada Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang begitu senang, kan? Serta menyiapkan kita dengan madu yang Allah Subhanahu wa taala bagi madu. Kan Allah Subhanahu wa taala kata apa? Wahyukan kepada lebah, kan? Makanan yang paling berhaisiat katalah, menyiapkan kita dengan madu berobat yang paling manis melalui tangan serangga berbisa, serta memakaikan kita pakaian yang paling cantik dan lembut melalui tangan ulat yang tidak bertangan, serta menyembunyikan untuk kita khazanah rahmat yang besar dalam sebutir biji yang kecil. Hakaza, jadikan kita minuman yang sangat berhaisiat daripada haiwan yang langsung tak ada akal, ihwa katalah hendaknya, iradahnya dan tak kenal kita, dan keluarkan minuman itu antara faras dan dam, antara najis dan darah, tapi minuman yang sangat berhaisiat yang Allah Subhanahu wa taala sediakan untuk kita ini. Jadi melalui semua ini kita dapat fahami dengan jelas bahawa semua ini adalah karya, kesan, kepemurahan yang sangat indah, rahmat yang sangat latif, yani hosh, nice, yani Allah Subhanahu wa taala hantar kepada kita dengan rahmat, kan? Dengan hantar dengan apa? Dengan rahmat, dengan indah, tunjukkan Allah Maha Pemurah. Tak kedut-kedut pun. Kalau la in syakartum azidannakum, la in syakartum la azidannakum, kan? Tapi kalau manusia ini la in kafartum, kan? Kalau manusia ini mengkufiri,
Kita tak mendustakan, kita tak mengkufir, tapi tak syukur maksudnya mengkufir juga. Maksudnya kamu tak nampak nikmat itu. Kalau nampak nikmat itu daripada Allah, mensyukur, terima kasih, syukur kepada Allah SWT. Kalau tak syukur kepada nikmat itu, maksudnya mengkufuri nikmat itu. Jadi Allah SWT mengambil nikmat daripada kamu. Melalui semua ini kita melihat begitu karya, seni, sanat, ciptaan, kepemurahan yang sangat indah dan rahmat yang sangat latif. Dan pelaksanaan tugas semua benda bermula daripada matahari, bulan dan bumi sehingga makhluk yang paling kecil selain daripada manusia. Manusia kadang-kadang nakal kan? Dan semua makhluk itu dia buat tugasnya, ubudiyahnya, tasbihnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard. Semua itu makhluk itu buat tugasnya. Kecuali manusia yang kadang-kadang derhaka kepada Tuhannya kan. Dan sebahagian binatang buas dengan ketelitian yang semua makhluk yang tapi buat tugasnya dengan ketelitian yang sempurna. Tidak melebihi hadnya walaupun sebesar zarah. Dan kewujudan ketaatan umum di bawah kehebatan yang agung. Yani di hadapan kehebatan agung Allah Subhanahu wa taala, semua makhluk itu buat tugasnya kan, tidak melebihi had mereka, bahwa ini menunjukkan bahwa pergerakan mereka adalah dengan perintah pemilik ketinggian dan keagungan yang besar. Yani urusan semua ini serta dengan kasih sayang yang penuh rahmat bagi semua ibu, sama ada pokok, haiwan atau insan. Tak kisah, semua macam ibu itu, dan pendidikan anak-anak mereka yang lemah dan daif dengan makanan yang latif seperti susu. Dapat difahami dengan jelas bahawa tajalli rahmat yang amat luas telah melakukan semua ini. Kita tengok melihat pokok makan lumpur, dia hantar anaknya susu. Kan? Dia potong buah tingka, dari sana nampak susu turun. Dari mana dapat susu itu? Kan? Dia hantar buahnya susu, sedangkan dia makan lumpur. Hakeza haiwan-haiwan. Macam mana jaga ya anaknya kan? Sendiri dia lapar, dia cari makanan bagi anaknya. Bagaimana syafakat itu Allah SWT letak pada mereka ya? Dan bagaimana pendidikan haiwan juga kita melihat bagaimana letih anaknya, manusia. Jadi fahami kita di sini dengan jelas bahawa tajalli, jilmaan, manifestasi rahmat yang amat luas semua alam telah melakukannya. Sebab rahmat itu kita melihat matahari yang di sana daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan planet-planet yang menghiaskan alam semesta ini untuk kita daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, supaya manusia supaya tak bosan. Tengok, tak merenung, buat tafakur, masya-Allah, barakallah, subhanallah, semua bintang-bintang ini saya punya. Kan? Allah SWT dengan rahmatnya mencipta alam ini untuk kita dan untuk malaikat dan rohani makhlukat, untuk mereka juga. Ada tempat yang kita tak naik pun, tapi mereka melihat dan buat tafakur di tempat-tempat itu. Jadi tak boleh nak menafikan kepemurahan dan rahmat yang luas di alam semesta ini, kan? Kita melihat jelas sangat. Jadi semua ini tunjukkan semua nikmat itu, semua rezeki ini, kepemurahan dan nikmat kena berterusan kan? Yani supaya kita dapat di akhirat semua itu selama-lamanya. Barulah jadi rahmat itu rahmat, kan? Serta last akhirnya, mungkinkah sama sekali Ar-Rahman Rahim itu tidak memberikan sebuah negara ganjaran dan sebuah kebahagiaan abadi kepada orang mukmin yang menyambut dengan mengenalinya melalui iman sebagai balasan dan memperkenalkan dirinya dengan mencintai dan mencintaikannya melalui ibadat sebagai balasan pencintaan dirinya, dan dengan menghormatinya melalui kesyukuran sebagai balasan rahmatnya. Bolehkah Allah SWT tidak memberikan ganjaran yang baik kepada manusia yang
hidup yang sesuai dengan tujuan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala itu, mengagungkan, tasbih Allah Subhanahu Wa Taala, ta'zim, takbir, kan? Dan jadi katalah manusia ini terjatuh cinta kepada alam ini, nak suka sangat, nak lagi semua benda itu nak dapat selama-lamanya. Jadilah ini semua mewajarkan semua rahmat ini kewujudan akhirat. Supaya rahmat itu berterusan di sana. Allah Subhanahu Wa Taala tunjukkan kepemurahannya itu selama-lamanya. Sebab di dunia ini kita dapat semua itu simple saja. Display yani, bukan asalnya, kan. Display ini pun kita pun sangat suka, kan. Ingat, ini asalnya. Jadi tak adalah, tak ada, saya kata apa, tak ada izin makan gelojo-gelojo macam, kan. Tak ada makan sampai begitu. Rasa, jadi sebagai mushtari, yani pembeli kepada asalnya. Saya nak bila asalnya di mana? Saya sangat suka ini, bagus. Buat ibadat, ubudiyat kepada Allah Subhanahu dapat itu selama-lamanya untuk kamu. Dan semua kita dapat di sini dunia ini, displaynya, contohnya. Ya. Semua kepemurahan kita melihat rahmatnya ini di dunia ini tak tunjuk Allah Subhanahu semuanya. Kan? Asalnya nanti kita melihat di surga selama-lamanya. Rahmat itulah berterusan abadi, barulah jadi rahmat, kan? Itulah mewajarkan nama Allah, kepemurahan, dari aspek ini, kewujudan hari akhirat. Kalau tidak, semua ini kembali kepada sebaliknya. Yani semua benda seolah-olah sia-sia, tak ada maknanya, kezaliman, kan, tidak ada rahmat, tidak ada syafaqah. Sebab habisnya kalau mati saja, habis semua ini. Di mana saya tak mahu kehidupan yang begini. Dan itu adalah azab, siksaan saja. InsyaAllah pada hari ini kita mencukupi dengan dua hakikat. Nama-nama Allah yang lain itu kita akan melihat juga bagaimana membuktikan kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala, khususnya hakikat yang ketiga dari segi nama Allah Al-Hakim dan Al-Adil. Al-Hakim dan Al-Adil sebagai hikmah dan keadilan yang kita melihat di alam semesta ini, mewajarkan juga kewujudan akhirat itu. InsyaAllah kita akan sambung nanti salai. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil